Hai, itu jumpa malam ni. So, kita dah part 2 punya. So, kita sampai ke session kelima. Jadi, session kelima adalah saya tak sure lagi namanya apa. Jadi, kita akan masuk ke satu castle and banyak lagi ride yang kita boleh masuk dalam ni. So, sekarang kita ada diorang yang tengah menanti untuk queue tu. So, kita layan dulu apa yang seterusnya malam ni. Korang saya tak sabar nak layan tu, okey? So, kita layan. So, sekarang Rahim, Man, apa perasaan kau masuk yang tadi part 1 tadi? Masa part 1 tadi agak terkucar-kacir lah sebab tak ada tali kan. So bila dia bagi tali tu sejak selamat lah. Dia seram lah, seram. Yang Aiman berpisah tadi dengan ni kita orang. Tak. Aiman macam mana tadi? Yes. Dia ada gegaji tu kejar aku macam mana? Bagi saya macam tak ada apa sangat lah. Sebab saya saya kena tengok full test dulu. Okay. Saya nak tengok full test tu dulu. Baru kita cakap tak ada apa. Alhamdulillah lah. Apa team kedua saya leader. Jadi tak kucak-kacil lah. Okay, so kita tengok dulu full test tu. Kita bahan kemudian, okay? So kita tengok depan dalam ni. Dia ada rumah castle. Kita masuk ke dalam pula. Okay, kita masuk dalam. Jom. So kita akan masuk ke dalam. Masuk ke dalam. Jadi okey masuk dalam. Dalam. Masuk berani ini usah. Saya tak masuk. Tak masuk. Assalamualaikum. Boleh masuk pintu eh. Assalamualaikum. Nama mana sini? Do not touch anything inside. There is plenty of drink. We don't want to pay. Alright? You want? You don't want to pay? No flashlight. There's a lot of lights. We are media, okay? We want record. Oh,
So, itu ada masa sudahan aku dari hotel. No flashlights. Ideally, no flashlights. You don't want right here. Stand right. No more. Media. Just one. It's okay. You understand or not? Okay. And do not touch anything at all. Come on. Seram juga yang part kelima eh. So kita ada 3 session lagi. Ya. Seram eh. Seram tak? Seram lah guys. Seram eh. Seram. Tak jadi seram. Kreatif. Seram buat ya. Okay, so kita mencari untuk next session pula. Okay, jom. Seram guys. Aku takut. Hei gila toilet macam ni. Aku toilet aku takut. Kenapa aku gitu? Tutup je. Haa boleh lah. Jangan ikut, jangan ikut. Kita sekarang kat Wagon Wheel ni stesen ke-6 untuk rumah hantu. Kau dah berapa banyak seram dah sebenarnya? Sebenarnya nak takut apa? Amat pun hantu. Jadi kita akan masuk Wagon Wheel. Okay, team semua dah ready eh? Ya. Semua dah ready. Let's go.
So sekarang kita masuk ke shark. Kita masuk ke shark sekarang. So kita masuk ke shark. So ini ada ruangan dia. So kita akan cari ke shark pula seterusnya. Kita nak cari tu apa ada dalam ni pula. Kata ni ada ikan jerung. Abang ikan jos eh. Ikan jos kat perut dia bang. So semua dah ready tu ikan jos? Ready? Actually saya mau open tu sana. Tapi saya tak mau open sebab saya tak nak masuk air. Nanti Raif yang kena beli 14 Pro Max. Baru best tu. So kita tengok respon diorang untuk masuk ke tempat ni. Tapi seram, jom. Hey, what's up? How you guys doing? Everybody okay? Everybody good? I'll be trying to go. Hey, everyone, what's up? Welcome to Set of Pizza. Come inside and make yourself at home. Okay, kita masuk ke restoran, jom. Alright guys, how you guys? Kita masuk ke restoran, jom. And you guys set the tables and watch the video of the office and the office and the piece of the shop. So saya nak tengok video dia dulu. Kita layan video dulu, okay? Hello Malaysia. Hello from the inside. Lari semua lari ya. Ikan jerung kejar saya. Ikan jerung kejar saya. Lari. Lari ikan jerung kejar saya. Ikan jerung. Video pula. Nonton video ya. So sekarang kita tengok video kedua. Sama ada ikan jerung kejar saya ke tak. So Amor sedang cari ikan jerung eh. Lari guys. Okay, GoPro tinggal 4%, okay? Tak nampak lah. So, GoPro tinggal 4%, so saya kena tutup, okay? Oh my god! Kan, dia hal? Wah, dia tak suka. Ya? I rasa kat sini.
Dia tu boleh buka tangan tu, siapa? Yang ni okey, tapi stay tak mengancam lagi. Tak apa. Kita tunggu group lain pula. Shot.
Jadi kita akan masuk sesi 7. Amo faham tak, Amo? Yes. Amo say yes, okay? Okay, yes. Amo yes. Yes. Ramnya untuk kiri kanan dia. Seram aku. Seram tu. Weh, ada patung lah. Ni aku seram ni. Ni aku tak boleh ni. Ni aku tak boleh, geng. Aku tu seram, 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 seram. Wow. Tak apa baju, geng. Tak apa baju, geng. Weh, ada apa ni? Allah Akbar. La ilaha illallah. Tiah seram, jerit, tiah jerit. Ah. Okey, so kita akan masuk. Kejut eh. Kejut gua. Ilya, macam mana Ilya? Muka macam tak rasa apa-apa pun. Wah, tempat ni seram guys. Oh, ada benda, ada benda, ada benda guys. Zombie, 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 zombie. Ada zombie depan guys. Ada zombie guys. Zombie, zombie kamu pisang. Zombie kamu pisang. Bang, ada lain keluar tu bang. Zombie. Oh, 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 zombie. Oh, zombie, zombie. Zombie gang, terkejut gang. Ada zombie ke depan gang. Ada zombie gang. Zombie, zombie. Bang, macam mana boleh kena rasa bang? Bang, macam mana boleh kena rasa bang? Kita boleh bayangkan kalau zombie-zombie diikat. Zombie geng, banyak zombie, banyak je zombie, banyak zombie zombie. Dah, dah, dah. Keep moving forward. Remember, do not touch any of the monsters. The monsters will not touch you. Cari zombie okey eh? Ah, penat, penat. Penat apa? Zombie pun penat eh? Sebab saya banyak cakap Allah, ya Allah. Masya agak terkejut eh tadi eh? Saya support. Saya support binatang, eh apa, orang tu saya support. Dia penat jerit, saya jerit lah. Jadi kita layan, best tak? Best! Korang kena datang, bagi duit kat aku atas sekali lagi. So kita akan tengok next last station untuk night of flight kali ni apa yang best last station, okey? Jom. Kalau kau nak tahu dekat night of flight ni pun ada game-game macam ni, right? Pasal dia ada banyak game kat sini. So kita dah habis main game ni and then kita orang nak pergi last station untuk night of flight punya main stage. Jadi pun nak tutup dah, kita nak pergi sekarang, okey? Jom kita pergi.
nampak kita berjaya habiskan 8 stesen and banyak benda yang ada dekat night flight ni. Okey, semua rasa seram ke? Macam mana tadi semua okey? So, macam penat je barai berapa jam kat sini? Dekat 5 jam kat sini kan? So 5 jam kat sini. Jadi kalau korang nak try, korang boleh pergi sini. Kita layan montaj akhir sebelum kita tengok kat luar semualah. So kita jumpa lagi. Bye semua. Bye bye.